I hope by the end of the day, the participants will benefit from this workshop lah. Sekarang nak pergi mengajar budak-budak, bye-bye. Okay, kita sekarang ni dah dekat peringkat kedua lah, di mana student semua dia orang pergi cari and compose and then kelas ni walaupun sikit baru permulaan, tapi saya dah dapat banyak dah. Saya dah nampak apa yang saya nak kena tangkap, apa yang saya nak kena frame dengan kamera saya ni. Mata akan mengikut mana?